Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, kita sambung lagi video kita tentang bab supply and demand. Tadi kita dah belajar bagaimana price bergerak, macam mana dia jadi candlestick, macam mana jual beli di dalam pasaran tersebut menjadi candlestick, dan kita dah belajar juga macam mana bila buy market cari orang sell, ataupun supply bila sell market cari orang buy. Contohnya, okey, and then kita belajar siapa besar dia menang. This is very important. Kalau saya buka chart kita dekat MT4 contoh, okey, saya bagi contoh Euro USD H4. Kalau dekat sini you nampak, let's suppose katakan dekat sini price naik. Lepas ni kita akan belajar balance dengan imbalance. Dekat sini price naik atas laju. Maksudnya dekat sini price naik atas laju ada orang buy yang sangat besar. I tak tahu, mungkin Soros, mungkin Bank of England, atau maybe Bank of Euro, Bank of whatever. Dia buy, maka bila price buy dia akan naik mencari supply. Di sini kita ada supply. Kita akan belajar juga cara macam mana nak tanda supply zone apa semua. Di sini kita ada supply, tempat-tempat orang jual. Di sini tempat-tempat orang jual. Now you see, bila price naik buy kat sini, dia dah cocok ni candle ni. Kita dah tahu bahawa candlestick ni adalah kesan daripada tindakan jual beli di pasaran. Bila dia dah cocok atas kawasan supply ni, maksudnya price nak naik atas lagi. So sell yang kat sini tak mampu menampung pembelian yang dibuat oleh orang yang buy kat sini. So bila tak mampu, maka price naik lagi. Kat mana dia sell? Dekat sini pula. You nampak sini rejection. Every time dia akan ada rejection. Okey, di sini kita ada supply, price reject ke bawah. Tetapi orang sambung buy lagi sampai tembus. So dekat sini dah habis. Order sell situ dah habis. So ke mana price pergi lagi? Price pergi lagi naik atas lagi mencari sell di sini. Sell di sini ada lagi rejection. Rejection kat sini price sambung lagi tembus sampai atas. So maksudnya very big dia punya buy kat sini. Sampailah dia berjaya menampung dia punya order buy tersebut. Let's suppose sampai atas, tiba-tiba price turun bawah pula. Bila price turun bawah pula, ada pula orang sell besar kat sini. Bila ada sell besar kat sini, maksudnya bila ada sell dia akan cari buy. Okey, cari buy, dia akan cari kawasan-kawasan sini. So ke mana pergi? Price turun bawah ni atas mencari kawasan sell lagi. Dia turun mencari orang yang buy, mencari demand zone. So and then yang ni dia dah habis. Bila dia dah habis, price terjun tembus dia. Ke mana dia pergi? Dia mencari demand zone yang dekat bawah, tempat asal price naik besar ke atas. So kesimpulan kat sini kita dapat tahu bahawa siapa besar dia akan menang. Cuma kita tak tahu berapa besar je order kita. Kalau kita tahu dah lama dah, kita kaya. Okey, maksudnya kita dah boleh beli pulau, dah boleh beli whatever yang kita nak beli. Tetapi kita boleh tengok daripada tindakan mereka dekat sini, daripada candlestick, pergerakan candlestick ni yang akan boleh menampakkan. Cuma kita boleh tahu bahawa bila sell, katakanlah bila buy, price akan naik atas. Price akan naik atas mencari supply zone. Dia akan kejar sampai supply zone. Supply zone sini, supply zone sini. Kalau yang ke atas ni kita tengok daily, ada tak supply zone? Yes, kita ada supply zone kat belakang sini. Ada supply zone. That's why bila dia dah habis ni supply zone, price turun bawah. Nanti kita akan belajar bab supply zone, macam mana nak follow mereka. And then bila price turun ke bawah, apa price cari? Price mencari demand zone. Price mencari demand zone. So maksudnya di sini tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulannya, bila you buy, you boleh TP di supply zone. TP di supply zone. Contoh saya buka, mana saya punya pen. Bila buy, katakanlah ada market buy, maka kita cari TP kita di supply zone. Bila sell, maka TP kita di demand zone. Ataupun sebenarnya market bergerak daripada supply ke demand, demand ke supply, supply ke demand, demand ke supply. Maksudnya daripada supply zone dia akan bergerak ke demand zone. Daripada demand zone, kalau tembus, dia akan pergi ke demand zone bawah lagi. Demand zone ni dapat bertahan, dia naik atas, dia naik atas lagi mencari supply zone. Supply zone ni dapat bertahan, dia akan benda macam tu je konsep supply and demand. Dia pergi atas bawah, atas bawah. So in this case, apa persamaan dia dengan support and resistance? Macam mana nak gunakan support resistance? Support resistance mula-mula macam senang kan, kita gunakan dia sebagai uptrend, downtrend, uptrend, downtrend. Tetapi bila market sideways macam ni, dia sideways atas bawah, mana satu uptrend, mana satu downtrend? Susah, memang very susah. So masa ni lah kita gunakan supply and demand. Nanti saya akan ajar macam mana nak cari supply zone, macam mana nak cari demand zone, macam mana nak sell at supply, macam mana nak buy at
demand. So this is very important. I think that's it. Kita belajar next video. Hingga bertemu kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.